Macam mana dia pulang? Ayu? Yeah. Buat apa ni, Ayu? Buat apa ni? Oh, ha? Papa dah balik ke? Dah. Tadi Papa bawa main golf 16 lubang tadi. Oh, main golf. Ni, adik tengah buat pergerakan bukan lokomotor. Bukan lokomotor? Mesti tak tahu kan Papa ni. Cikgu cakap dia nak ajar adik pergerakan bukan lokomotor. So, adik tengah buatlah ni. Macam mana tapi pergerakan bukan lokomotor tu? Dia macam pusing-pusing macam ni. Pusing-pusing macam mana? Bagaimana? Lepas tu, macam ni. Gini je? Ha. Lepas tu, dia angkat, dia turun bawah. Papa tahu tak bukan lokomotor kenapa eh? Tak tahulah Papa ni. Tak tahu kan? Papa tanya Mama dululah. Okey, nanti Papa tanyakan tau. Baik. Okey. Mama. Ya, assalamualaikum. Salam ceria. Selamat menonton Didik TV KPM. Abang Fizi kembali bersama-sama dengan semua kawan-kawan yang sedang menonton Didik TV sekarang dalam segmen prasekolah at Didik TV ini dalam subjek perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan prasekolah pergerakan bukan lokomotor. Kita bersama dengan Cikgu Ayu. Apa khabar Cikgu? Sihat ke? Hai, assalamualaikum. Alhamdulillah, sihat sangat-sangat. Cikgu, hari ini kita nak belajar apa Cikgu? Ha, kalau nak tahu hari ini kita akan belajar pergerakan bukan lokomotor. Pergerakan bukan lokomotor Cikgu ya. Boleh terangkan Cikgu? Okey, pergerakan bukan lokomotor ianya bermaksud pergerakan yang tidak memerlukan ke kiri, ke kanan, ia setempat sahaja. Oh, statik. Ya, betul. Kita melakukan pergerakan tapi kita tak bergerak. Tak bergerak ke sana, tak bergerak ke sini. Kita hanya berada di tempat kita dan melakukan pusing, hayun, tunduk, bengkok, bengkokkan badan, pusing-pusingkan badan. Macam tu ianya pergerakan bukan lokomotor. Jadi pernah dengar tak sebelum ni? Tak pernah dengar cikgu lokomotor, cikgu. Tak pernah dengar kan? Jadi kita akan terangkan macam mana pergerakan bukan lokomotor untuk anak-anak murid cikgu. Ianya penting tau sebab kita nak mengembangkan kita punya aktiviti pergerakan motor-motor kita ni. Motor-motor kat badan kita tak nampak tapi perlu kembangkan. Badan kita pun ada motor cikgu ya? Ada. Siapa cakap tak ada? Nak menulis kena kembangkan motor halus. Ya, motor halus jari jemari. Itu pentingnya belajar. Baik, cikgu. Okey. Standard pembelajaran kita hari ini, cikgu, apa cikgu? Standard pembelajaran kita adalah mengenal pergerakan bukan lokomotor, juga mengenali nama-nama dia. Dia ada nama tau setiap pergerakan tu. Iya ke cikgu? Iya. Seronoknya hari ini memang tak rugilah kalau anda yang menonton Didik TV KPM ni. Sama-sama kita tumpukan perhatian ni cikgu ya. Iya betul. Baik cikgu, saya nak gerakkan saya punya motor halus ni. Boleh. Ini motor halus. Ini motor halus. Motor besar macam mana? Motor besar ni bahagian-bahagian pinggang. Kan? Kalau motor halus tu untuk kita menulis ke? Baik. Sama-samalah kita gerakkan motor halus kita ni dulu. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM. Assalamualaikum. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama Abang Fizi di sini ditemani oleh Cikgu Ayu. Yang memang Ayu orang je. Cikgu. Okey. Jom cikgu, saya dah tak sabar-sabar dah ni cikgu. Tak sabar eh. Nampak tak ada dua gelong dekat kita sekarang? Oh, ada gelong cikgu. Kita kena masuk dalam gelong ni supaya kita buat pergerakan bukan lokomotor tak bergerak ke mana-mana. Baik cikgu. Kena dengar anak murid kena dengar duduk dalam gelong tu sahaja. Okey. Yang kat rumah dapatkan gelong? Ada tak gelong? Okey.
Ada tak? Jadi kita nak buat senaman hari ini, Fizi. Ya, cikgu. Senaman apa, cikgu? Kita nak buat senaman berserta muzik. Sambil dengar muzik, sambil kita buat pergerakan bukan lokomotor. Mesti nak tahu kan macam mana pergerakan bukan lokomotor? Macam mana, cikgu? Ha, macam mana pergerakan dia? Jom kita tengok. Jom sama-sama kawan-kawan. Yang kat rumah boleh buat sama-sama dengan Cikgu Ayu dan juga Abang Fizi. Okey. Oh, ada muzik, cikgu. Yes, ada muzik. Lambai je. Sama-sama. Lambai tangan di atas. Tepuk. Ha. Ewa. Itu. Cikgu dah berapa lama buat senaman ni, cikgu? Oi, saya suka betul senaman dengan anak murid saya. Hmm. Kita nak pusing tangan, ya? Boleh, cikgu? Ha, pusing. Ha, itu dia. Ha, ha. Pusing ke belakang. Yes, baik. Pusing. Lagi pusing sini pula. Tukar. Tukar. Ya, yeah, tukar kawan-kawan. Tukar. Ya, yeah, itu dia. Ha, ha. Baik, cikgu. Hayun. Hayun. Ha. Ha. Satu. Dua. Tiga. Tiga lagi. Okey, cikgu. Alright. Nak bongkok. Ha? Bengkokkan badan. Bengkokkan badan. Okey. Baik. Ha. Naik atas, bawah. Oh, atas. Yes, turun bawah. Bawah. Atas, bawah. Atas lagi. Okey. Bawah. Hentak kaki. Okey, yo. Lagi, boleh Fizi? Boleh, cikgu. Oh, masih boleh, yo. Beres. Santai je pergerakan, santai. Tapi sangat best. Betul, cikgu. Ah, okey. Nilas, menilas. Nilas. Dua. Okey. Tiga. Okay. Empat. Baik. Lima. Kilas. Enam. Tujuh. Lapan. Lagi. Sembilan. Sepuluh. Ha. Ha, kira mengilas hari ini, ya? Dua belas. Tiga belas. Pandai Fizi mengira. Mestilah, cikgu. Berapa tadi? Tak ada lupa dah, cikgu. Dah 16. Okey. Okey, yang ni kita nak pusing. Pusing, cikgu? Yes, kita nak pusing. Tapi pusing dia secara setempat, statik sahaja. Baik, cikgu. Jangan keluar daripada gelong, eh? Jangan keluar, cikgu, eh? Baik. Ready. Okey, Siti. Buat sama-sama, Siti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tukar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lapan. Nampak kita statik, kan? Statik, cikgu. Statik sahaja. Tapi kita pusing. Gerakkan lagi. Senaman kita ringkas saja. Tapi kita buat berpeluh tak? Berpeluh, cikgu. Betul-betul peluh, cikgu. Okey, kita nak kembali macam tadi pula. Okey, cikgu. Boleh, cikgu. Pusing. Pusing. Baik. Buat sama-sama di rumah, ya. Ya. Okey, ke belakang pula, Fizi. Ke belakang pula, ya. Nampak tak, kawan-kawan? Okey, kita nak hayu tangan. Hayu. Seindah kamu. Nyanyilah sikit, Fizi. Tak tahu lagu ni, cikgu. Ada tak lagu? Okay. Seperti mati lampu, cikgu. Boleh. Seperti mati lampu. Ya, sayang. Seperti... Okey, cikgu. Alright. Okey, lagi. Lagi, cikgu, ya? Okey. Lepas tu kita nak membongkokkan badan kita. Membongkok, ready? Cikgu. Okey, baik. Satu. Dua. Tiga. Okey, kita nak bongkokkan badan. Bongkok. Atas. One. Okey. Atas. Bawah. Atas. Bawah. Atas. Okey. Okey, okey, boleh. Tangan kat pinggang. Okay, macam biasa, macam tadi. Kilas balik. Kilas lagi. Kilas lagi. Lagi. Buat sama-sama. Yeah. Cantik. Boleh. Okey. Nampak je pergerakan mudah. Tapi dia berpeluh juga. Berpeluh, cikgu. Okey. Alhamdulillah, cikgu. Sedap lagu cikgu ni, cikgu. Ya. Berpeluh, eh? Berpeluh, cikgu. Okey, Fizi tahu tak pergerakan apa yang kita gunakan tadi semasa kita buat senaman? Pergerakan bukan lokomotor, cikgu. Pandai. Yeay. Pergerakan bukan lokomotor. Kita ada keluar.
keluar tu daripada gelung ni? Tak ada, cikgu. Tak ada kan? Ha-ha. Itu dinamakan pergerakan bukan lokomotor. Mm-hmm. Yang pertama tadi, ya, cikgu. Fizi nampak tak kita buat apa tadi macam ni? Oh, kita macam nak jadi burung, cikgu. Ah, nak jadi burung pun boleh. Itu adalah kita namakan dia sebagai memusing. Memusing, cikgu, ya? Kita pusing tangan, kan? Memusing. Dalam kita punya senaman tadi, ada dua pergerakan yang kita buat, pergerakan memusing. Satu macam ni, cikgu. Ya, satu macam satu ni. Satu lagi. Pandai, betul. Satu lagi tu yang kita musing tu, kan? Ya. Cuba cikgu buat sekali lagi, cikgu. Seronok mau pergi ke rumah tengok cikgu. Boleh, nanti kita buat lagi. Tapi nak tanya dulu Fizi ni. Saya ingat cuba, cikgu. Okey, okay. Yang kedua, pergerakan kita. Apa yang macam ni tu? Apa tadi ni pergerakan memusing, ni? Ini menghayun, cikgu. Yes, menghayun, pandai cikgu. Pandailah Fizi ni. Mestilah, kita bukanlah dulu. Okey, ini pergerakan menghayun. Nah, ni pergerakan menghayun. Ke sini lagi kita buat tadi kan dua arah, betul tak? Betul, cikgu. Kita buat dua arah tadi. Okey, pergerakan yang ketiga. Apa, cikgu? Kalau Fizi perasanlah, kita letak tangan dekat pinggang. Lepas tu kita pusing macam ni. Mengilas, cikgu. Macam mana Fizi boleh tahu semua pergerakan ni? Alah, cikgu kan ajar saya. Alah, lupa pula cikgu tengah mengajar. Alah, cikgu ni. Saya ni kan lokomotor. Okey. Itu pergerakan mengilas. Okey, seterusnya. Ya, cikgu. Pergerakan yang keempat. Apa, cikgu? Ya, pergerakan yang keempat. Yang Fizi kelak kabut nak turun ke nak naik? Nak turun ke nak naik? Atas bawah nak cikgu, ya? Apa benda pergerakan dia? Dia kita membongkok. Kita membongkok. Kita menggunakan tulang-tulang kat pinggang kita nak bongkokkan. Betul tak? Betul, cikgu. Jadi senaman ni walaupun nampak simple, nampak mudah, tapi berpeluh juga, kan? Berpeluh dan juga mengah-mengah abang kat sini. Kena buat. Kena buat anak-anak murid cikgu dekat rumah tu kena buat apa orang kata senaman. Senaman bukan lokomotor. Kita ada berapa pergerakan tadi, Fizi? Ada empat pergerakan, cikgu. Cuba kira. Satu, dua, tiga, empat. Pandai. Kita ada empat pergerakan. Sebut balik semula, cikgu nak dengar. Sudahlah. Okey. Boleh terlalu busy tak? Okey. Mula-mula sekali ialah memusing. Yang kedua menghayun, cikgu. Pandailah. Baik, yang cikgu. Ketiga? Yang ketiga membongkok, cikgu. Membongkok. Yes. Yang keempat. Mengapa, cikgu? Yang keempat, cikgu. Mengibas. Bukan. Mengibas. Mengibas macam ni. Mengibas ini mengilas. Kita ada empat pergerakan dalam pergerakan bukan lokomotor. Ya, tapi dia banyak lagi. Tapi hari ini kita fokus kepada empat saja. Empat pergerakan. Cikgu, kita ulang balik, cikgu. Pergerakan tadi, cikgu. Okay. Kawan-kawan di rumah buat sama-sama tahu. Baik. Okey, pergerakan pertama. Apa, Fizi? Menghayun. Menghayun. Okey, kita buat pergerakan menghayun. Satu. Dua. Tiga. Empat. Itulah dia menghayun. Itu menghayun. Baik. Next. Memusing, cikgu. Memusing. Memusing. Boleh? Satu, boleh. Dua, mula. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Alah, cikgu nak tengok yang cikgu memusing macam tu, cikgu. Nak musing macam tu. Kita pusing. Okey. Satu, dua, mula. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lagi, cikgu. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Itulah memusing. Baik, cikgu. Memusing. Lepas tu, yang terakhir. Membongkok, cikgu. Membongkok. Okay. Yang ni Fizi kelang kabut nak buat. Kita tengok dia buat betul ke tak. Satu, dua, mula. Cikgu, satu, ke atas. Satu. Turun. Naik. Naik. Turun. Itu membongkok. Membongkok. Baiklah. Abang Fizi pun rasa macam nak minum air, cikgu. Dah ada harga ni. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Gerakan pertama, mengayun. Mengayun tangan. Gerakan kedua, membongkok badan. Membongkok. Dan gerakan ketiga, mengilas ke kiri dan ke kanan. Gerakan keempat adalah memusing. Juga memusingkan badan. Didik TV KPM.
Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi di sini. Wah, hari ini kita buat senaman pergerakan bukan lokomotor bersama dengan Cikgu Ayu. Hai, okey, boleh teruskan lagi tak ni? Silakan, okay, Cikgu. Okey, kita teruskan lagi kita punya aktiviti kita pada hari ini. Yeah. Nama aktiviti kita pada hari ini adalah Lengkapkan Saya. Lengkapkan saya, ya, Cikgu. Kena tugasan. Fizi ni, Abang Fizi, kita kena lengkapkan tugasan kita ni. Baik. Macam mana kita nak lengkapkan tugasan kita ni, Cikgu? Macam mana kita nak lengkapkan tugasan kita pada hari ini? Dia macam ni, permainan dia. Fizi kena tengok dekat meja ni. Dekat meja ni ada gambar. Ada gambar. Lepas tu ada apa ni? Ada air, Cikgu. Ada botol air dengan air ni, kan? Jadi, macam mana kita nak main dia? Kita kena golekkan, Fizi golekkan dia botol air ni. Tengok dekat mana dia berhenti. Jika dia berhenti dekat gambar sana. Jadi, Fizi kena ambil gambar, tunjukkan dan namakan. Namakan. Apakah pergerakan, apakah nama pergerakan yang ditunjukkan dalam kad gambar. Dan... Apa itu? Okey. Dan belum habis lagi. Fizi kena tunjukkan pergerakan tu. Oh, jadi gambar-gambar. Dia saya kena buat semua, Cikgu. Iya. Contoh macam ni. Cikgu nak tahu Fizi kenal ke tak, dapat tak apa yang Cikgu ajar hari ini? Mestilah Cikgu yang ajar aku, takkanlah tak faham lagi, kan? Kawan-kawan faham tak? Faham, kan? Okey, boleh kita mulakan? Kita cuba, kita tengok apa Fizi kita ni ingat ke tak apa yang telah dipelajari. Okey, baik, Cikgu. Saya mulakan, Cikgu. Ya? Okey, jom. Kita mulakan dengan bismillah, Cikgu. Kejap, Cikgu ambil dulu yang ni. Okey, Cikgu. Okey. Saya cuba, Cikgu, ya. Abang golekkan dia. Ke mana perginya? Okey. Baik. Okey, kita ambil di persinggahan yang pertama. Walaupun persinggahan yang pertama. Kita dia ambil persinggahan pertama. Ini nama dia memusing, Cikgu. Memusing. Cuba tunjuk kat kawan-kawan. Betul ke memusing tu? Memusing ke mengapa ni? Betul. Betul. Yeay. Memusing. Okey. Okey. Memusing. Macam mana memusing, Fizi? Macam mana, Cikgu? Macam mana? Cuba Cikgu ajar dulu, Cikgu. Okey. Memusing macam mana? Cini, kan? Ya, pandai. Memusing. Lepas tu ke depan pula. Ke depan pula. Okey. Ke depan. Gerakkan motor-motor kita tu. Betul. Lepas tu ada lagi satu pergerakan memusing. Yang ni Fizi suka yang ni. Betul. Kita buat sama-sama, Cikgu. Boleh. Jom. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Gitu memusingnya. Okay. Itulah kita panggil pergerakan memusing. Tadi kan Fizi dah main. Tak apalah, Cikgu lah pula yang main. Cikgu main. Okey, Cikgu pula. Okey, jom. Okay, kita golekkan botol kita. Okey, Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu paling penting, kena baca nama Allah Subhanahu. Baca dulu bismillah. Baik. Supaya dapat yang senang-senang. Saya rasa, Cikgu. Okey, yes. Kawan-kawan, nak tengok dapat apa yang Cikgu kena. Okey, kawan-kawan. Cikgu dapat pergerakan meng apa tu? Menghayun. Mengayun. Mengayun. Okey, macam mana pergerakan dia? Kita buat sama-sama, ya? Mestilah, Cikgu. Takkan saya nak biarkan Cikgu seseorang di sini, Cikgu. Okey, kita buat sama-sama. Macam mana pergerakan dia dalam kiraan 8 sebelah kanan, 8 sebelah kiri? 16, Cikgu. 16? Bagi kecil sikit peha ni. Ini bukan peha, Cikgu. Ini lengan. Otot-otot tangan lengan, ya. Saja. Okay. Saya nak tengok Fizi alert tak? Saya mesti alert, bagi Cikgu. Tumpuan ke tak? Okey. Jom kita lakukan dengan kiraan satu, ya. Satu, dua, mula. Satu, dua, tiga, empat. Laju sikit. Lima, enam, tujuh, lapan. Pandai. Sebelah sana pula. Sebelah sana. Kita lajukan sikit. Satu, dua, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dah macam main golf, Cikgu, ya? Macam main golf, Cikgu, ya? Sebab tadi kan ada papa yang first tu kan cakap suka main golf. Itulah menghayun. Menghayun. Pandai, betul. Itu menghayun. Silakan, Cikgu. Kita silakan. Fizi pula. Okey, Cikgu. Saya cuba, Cikgu, ya? Yang seterusnya saya nak ke sana, Cikgu. Okey.
Nanti kan betul tak dapat ke sana ni? Sikit lagi, sikit lagi. Air ni pusing. Dia patah balik dah, cikgu. Dia patah balik nak pergi mana? Benda yang sama, cikgu. Ni cikgu. Dia patah balik. Adalah mengilas. Kita kilas sama-sama, cikgu, ya? Okey, boleh. Cikgu? Jom kita buat mengilas. Baik, cikgu. Kira sampai berapa Vizina ni? Sampai 4 cukup, cikgu. 4 je, okey. 4 je. Baik, cikgu. Alright. Okey. Okey, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sikit sangat. Nak tambah, cikgu. Tambah lagi 4. 4, baik, cikgu. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey. 4 tambah 4 berapa? 8, cikgu. 8 kita buat tadi. Okey, jadi cikgu pula yang buat. Cikgu pula, cikgu. Kita dah buat berapa pergerakan tadi? Kita dah buat 3 pergerakan, cikgu. Kita dah buat 3 pergerakan. Jadi kita buat lagi 1. Satu lagi. Kita pilih je lah. Dah 3 dah tadi. Alah, cikgu. Saya rasa membongkok belum lagi, cikgu. Membongkok. Kita pilih je. Alah, susah-susah pula. Kan. Okey. Baik, cikgu. Sekarang pergerakan dia. Pergerakan membongkok. Baik. Berapa kita nak buat pergerakan membongkok ni? Cikgu nak berapa, cikgu? Okey, kita buat 8 juga. 8. Okay. Boleh kawan-kawan? 8 di rumah, okay. Ya. Okey. Baik. Kita mula dari atas. Atas. 1, 2 mula. 1. 2. 3. 900. Semangat sikit. 4. 5. 6. 7. 8. Kurus fizik hari ini. Yes. Okay. Alhamdulillah. Itulah pergerakan-pergerakan bukan lokomotor. Okey, cikgu. Ada lagi peluang, cikgu? Okey. Jom kita main lagi, cikgu. Ada lagi peluang? Nak main lagi? Ada masa lagi, cikgu. Ada masa lagi. Kita cikgu. Tengok. Cikgu try, cikgu. Saya pula pusing. Pusing pula dah. Golekkan dia. Golek, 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 golek. Mana yang kena? Lembut sangat goleknya. Dia sampai sana. Weh, oi, sampai tempat sana. Cikgu, membongkok lagi, cikgu. Membongkok lagi. Membongkok tadi lagi, cikgu. Tadi kita dah buat pergerakan membongkok. Membongkok. Ini bukan merokok, ya, ini membongkok. Membongkok. Lukuk semayang macam tu sama juga kita bongkokkan badan. Pandailah Fizim gabung-gabung jalin, ya. Mesti, cikgu. Okey. Baik, cikgu. Beres. Beres, cikgu. Beres. Okey. Saya nak kuruskan Fizi. Abang Fizi nak kurus. Jadi kita buat senaman banyak-banyak sikit. Baik, cikgu. Boleh, okay, boleh. Berapa ni? Berapa ni? Ini 4. 4, cikgu, ya? 4. Takut Abang Fizi kita mengah. Betul. Okey, kita kira sama-sama. Sama-sama, boleh? Okey. 1, 2, mula. 1 dari atas. 1. 2. 3. 4. Itulah pergerakan membongkok. Adik-adik buat tak kat rumah ni? Mestilah buat. Kena Aiman, buat, Liza. Soek pun buat sekali, Soek. Sebab pergerakan ni bila kita menggerakkan sebenarnya, kita gerakkan badan-badan kita, otot-otot kita ni untuk kita kegunaan kita seharian. Kita berjalan. Betul. Kan? Kalau kita tak gerakkan otot-otot kita ni, kita risau. Nanti kan aku kata apa? Tak boleh nak gerak, kan, sebab terlalu lama duduk. Dia kejang jadinya. Jadi pentingnya kita longgarkan otot-otot kita ni. Kan, goyang-goyang, mengilas. Menghayun. Baik, cikgu. Memusing. Cikgu, rumusan hari ini, cikgu? Okey, rumusan pada hari ini. Okey, kita apabila kita belajar pergerakan bukan lokomotor, kalau tengok ianya sekadar pergerakan biasa. Tapi dia memberi kesan kepada kita punya badan. Nampak je walaupun fizik nampak tapi fizik buat. Orang kata, pergerakan tu biasa je, tak penat pun. Kan. Cuba tanya, penat tak? Penat, cikgu. Jadi setiap pergerakan itu sangat penting. Baik, cikgu. Okey, itulah rumusan kita, kena buat. Senaman ni penting. Baik, terima kasih kepada Cikgu Ayu kerana sudi mengajar kita tentang pergerakan bukan lokomotor. Ingat dia, pergerakan bukan lokomotor ni adalah apa? Dia tak dia bergerak tapi dia statik. Ya, betul. Pergerakan dalam statik. Dalam statik. Okay. Baik, cikgu. Sebelum kita mengakhiri kita punya segmen pada hari ini, cikgu, kita ajak kawan-kawan di rumah kita buat senaman bersama-sama, cikgu. Kita pasang lagi lagu dan kita buat sama-sama. Okey, beres. Terima kasih, Cikgu Ayu. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Jom sama-sama kita buat dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Ayu. Jom. Kita mula dengan apa, cikgu? Kita mulakan dengan memusing. Memusing. Tapi tepuk dulu mula-mula ni. Tepuk, ya?
Okey. Sama-sama buat kawan-kawan. Pusing. Pusing. Ewa. Tukar. Tukar. Lepas tu, bongkok. Didik TV KPM.